Okey geng, so hari ni Honda City baru dah masuk workshop. So ni aku dah parking cun-cun dalam bay. First kali jom kita buka plastik dulu. Sebelum kita turun dia punya gearbox, kita tengok-tengok sikit bahagian enjin dia. Tengok sikit beza dia dengan City gn6. So kalau korang boleh tengok kat sini, dia punya enjin memang lain lah. Enjin dia dah tak pakai Honda City lama punya. Dia dah tukar enjin lain. Untuk gearbox, sebelum ni aku bagi tahu bahagian luaran dia tu nampak macam sama. Ya, sama. Tanda lain dalam dia. Sebab tu aku buat challenge kan. Yang bahagian dalam ni korang kena tunggu lah video lepas kita turun, lepas tu kita barai gearbox tu. Okey, setelah sekian lama kita tunggu, dan untuk korang yang support kita orang, so hari ni aku tunjukkan video kita lerai gearbox City gn2. So hari ni korang boleh tengok dalam video ni cara leraikan gearbox dan tengok part dalaman dia. Sama ada Honda Malaysia dah ada improve part dekat dalam ni ataupun still sama dengan yang gearbox GMC yang lama. So sebelum korang tengok video ni sampai habis, sekarang aku nak tunjuk dari segi luaran dia. Ada sikit perbezaan dia. Cuma dia tak tahu lah ada function ke tak ada. Dekat sini korang boleh tengok bahagian tepi dia satu, kat sini tak ada. Okey, belakang ni perbezaan dia dekat casing belah belakang. So yang ni punya ada satu. Ni tak tahu binatang apa dekat sini. Dengan dekat sini. Yang ni tak ada. Dari segi sensor aku tengok memang sama lah. Yang ni sama. Yang ni dah buka. Tapi sama lah. Sensor dia kedudukan sama. So satu lagi dia punya TCU lah. TCU dia dekat atas gearbox lah. Untuk gn2 punya. So untuk korang teruskan menonton video ni. Korang layan video ni sampai habis. Kita orang tunjuk kat korang perbezaan dalaman gearbox dia. Tapi sebelum aku tunjuk video tu, aku nak video ni 1M dulu. Okey, ada beran? Tak ada lah. Aku gurau je. Okey, so jom layan video ni. Dekat bahagian sini dia punya bearing lain sikit. So bila kita buka casing tu, kita kena buka klip ni dulu. Klip tu duduk sini.
Jadi mekanik kita orang dah lerai Gearbox Honda City ni. So korang pun dah tengok part-part dalaman dia. Video ni pun dah terlalu panjang. So kalau korang nak tengok perbezaan dia GM6 dengan gn2 punya perbezaan part dalaman gearbox dengan lebih detail, korang boleh tunggu untuk next video. Jangan lupa like, komen dan share video ni.